Yang berhormat Tuan Muhammad Nasir bin Zakaria Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kasih, Soalan saya nombor 8 Terima kasih Tuan Yang Dipertua Untuk makluman Dewan Yang Mulia Sehingga 31 Januari 2011 Bilangan IPTS yang berdaftar di negara ini adalah Uh, seperti berikut yang pertama universiti sebanyak 24 buah kolej universiti sebanyak 20 buah cawangan universiti luar negara sebanyak 5 buah menjadikan jumlahnya 49 buah kolej-kolej swasta yang lain yakni yang bukan bertaraf universiti College universiti atau cawangan universiti luar negara ialah sebanyak 436 buah. Jumlah keseluruhannya ialah sebanyak 485 IPTS dengan jumlah pelajar seramai 541629 orang. Dari segi geran sebagai IPTS mereka juga mempunyai kelayakan untuk memohon geran seperti geran penyelidikan yakni FRGS Fundamental Research Grant Scheme dengan izin GS untuk IPTS dibuka bermula tahun 2009 di mana pada permulaannya ia telah dibuka kepada tiga buah universiti swasta iaitu Universiti Teknologi Nasional, Universiti Multimedia dan Universiti Teknologi Petronas pada tahun tersebut, sebanyak 30 projek penyelidikan telah dibiayai untuk ketiga-tiga buah universiti itu yang melibatkan peruntukan sebanyak RM1.4 juta. Pada tahun 2010, permohonan FRGS telah dibuka kepada seluruh universiti swasta, kolej universiti, swa universiti swasta serta universiti cawangan luar negara di Malaysia. Berjumlah 22 buah IPTS semuanya melibatkan sebanyak 224 buah projek penyelidikan dengan melibatkan peruntukan sebanyak RM10.1 juta. Apabila dicampurkan untuk tahun 2009 dan 2010, maka jumlah keseluruhan projek penyelidikan yang telah diluluskan kepada 22 buah universiti swasta, kolej universiti swasta dan universiti cawangan yang berjaya adalah sebanyak 254 projek yang melibatkan peruntukan sebanyak RM11.5 juta. Dari segi uh, berjaya dan gagalnya IPTS ini Tuan Yang Dipertua kita hanya boleh melihat antaranya dari segi uh, penguatkuasaan yang dilakukan oleh KPT. Sebagai contohnya pada tahun 2009 Sebanyak 32 IPTS telah dibatalkan penubuhan. Apabila dibatalkan penubuhan maknanya dia tidak boleh beroperasi sama sekali. Dan 13 lagi dikanselkan pendaftaran atas sebab-sebab yang akan saya jelaskan kemudian. Dikanselkan pendaftaran bermakna dia masih boleh beroperasi tetapi ada beberapa uh, hukuman ataupun pembetulan yang mesti dilaksanakan bagi tahun 2010 27 IPTS telah dibatalkan penubuhannya maknanya tak boleh lagi beroperasi dan 15 IPTS dikanselkan pendaftaran tindakan-tindakan yang saya sebutkan tadi Tuan Indah Pertua adalah akibat mereka tidak mampu menyediakan perkhidmatan yang berkualiti dalam aspek-aspek kawalan seperti pertama kualiti program kedua kualiti premis ketiga kualiti pengurusan dan governance ketiga keempat kualiti tenaga pengajar dan kelima kualiti kemudahan pengajaran dan pembelajaran namun saya ingin juga nyatakan tuan yang dipretua ini adalah tindakan yang dikenakan kepada kolej-kolej yang bukannya berstatus universiti swasta kolej universiti swasta ataupun cawangan universiti luar negara terima kasih Ya, Pak Ansar. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Terima kasih Timbal Menteri. Terdapat 541,000 pelajar yang sedang berada di IPTA, IPTS makluman yang diberikan dalam dewan yang mulia ini. Dan pada bulan 9 ini dipahamkan akan masuk 200,000 ke IPTA, IPTS dan juga akan 100 ribu akan masuk ke kolej komuniti, politeknik dan sebagainya. Jauh mana projection kerajaan untuk kita lihat IPTA, IPTS ini boleh uh, melahirkan graduan yang tidak menjadi biswazah yang penganggur Baru-baru ini diakui dalam karnival kerjaya yang dianjurkan oleh pemuda BN, 300 ribu katanya yang menyerbu ke sana dengan 30 ribu peluang pekerjaan yang ditawarkan Ini menggambarkan, adakah ini menggambarkan tahap sebenar pengangguran di dalam negara kita? yang menunjukkan kegagalan sistem pendidikan kita pendidikan tinggi kita melahirkan graduan yang punya kerjaya selepas daripada mereka keluar daripada universiti bagaimanakah pihak kementerian melihat adanya projection pihak kementerian sendiri untuk melahirkan graduan yang mempunyai kerjaya selepas mereka graduan daripada universiti terima kasih. Masih kasih tuan yang dibetul saya sebenarnya mengharapkan uh, soalan tambahan yang lebih dengan izin politically correct daripada sahabat saya daripada Padang Terap. Ada dua perkara. Yang pertama ialah angka orang datang untuk carnival uh, mencari kerja tidak boleh sama sekali menunjukkan angka orang yang tak dapat kerja. Itu satu. Yang kedua, kalau kita lihat dari segi kadar pengangguran graduan, dia ada dua perkara yang harus dilihat pertama ialah kadar mereka yang mendapat pekerjaan semasa convocation yakni lebih kurang 6 bulan ya, selepas mereka uh, keluar ataupun bergaduan dan uh, angka yang uh, selepas daripada itu setahun, dua tahun dan sebagainya dari segi kadar pengangguran graduan Tuan dan Pertua kalau dibandingkan antara Malaysia dengan negara-negara di sekitar negara-negara ASEAN. Kadar pengangguran graduan kita ialah pada kadar 3.2%. Ini adalah lebih baik daripada Brunei 3.7%, Hong Kong 4.0%, Burma 4.9%, Jepun 5.1% Indonesia 7.14%, Filipina 8%. Tentulah kita di bawah sikit daripada Singapura 2.2%, Thailand 1.2%. Tetapi pokoknya kalau kita lihat secara perbandingan, keadaan kita adalah agak baik. Dan kalau kita menggunakan uh, kelaziman, iaitu 5% kadar pengangguran itu dianggap kalau bawah 5% itu dianggap dengan izin full employment kita boleh katakan dengan agak selamat bahawa kadar pengangguran graduan kita adalah rendah dan kita sebenarnya dalam cohort uh, dengan izin full employment perkara yang kedua tuan yang dipretua ialah sebenarnya kita harus memuji apa yang dilakukan oleh pemuda barisan nasional mereka bukan sahaja mendesak kerajaan untuk menyediakan pekerjaan tetapi mereka mengambil inisiatif secara sendiri untuk menganjurkan carnival dan membantu inilah dia pemuda kerajaan yang progresif di projection kerajaan di malam menteri tak jawab yes kejang